Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan Allah dengannya mengkabulkan segala hajat di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, memberikan kepada kita kefahaman agama dan taufik dapat kita mengamalkan apa yang kita telah mempelajari dan menyampaikan kepada yang lain. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan ayat 111 daripada surah An-Nisa, dan kita juga telah masuk kepada ayat 112, yang mana ayat 112 membicarakan tentang mereka-mereka yang apabila melakukan dosa, bukan saja mereka melakukan dosa, tetapi dia menuduh orang lain melakukan dosa tersebut. Maka di sini ada dua dosa. Dosa atas dosa. Ada manusia dia melakukan dosa, yakni dia melakukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sengaja. Ini yang dimaksudkan dengan ism. Minggu lepas saya membicarakan perbezaan di antara ism dengan khati'ah. Ism dia adalah dosa yang dilakukan dengan sengaja. Satu orang yang dia tahu mencuri itu adalah haram, tapi dia curi, maka dia telah melakukan ism. Ini adalah dosa. Kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan dosa, bukan saja dia melakukan dosa, tetapi dia fitnah orang lain melakukannya, mana lebih berat? Yang kedua lebih berat. Ini dia melakukan dosa, lepas itu dia salahkan orang lain pula. Orang lain dituduh yakni melakukan dosa, sedangkan orang itu tidak bersalah. Maka dia telah memfitnahkan orang lain akan sesuatu yang tidak dilakukan oleh orang tersebut. Maka di sini Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang perkara ini. Ini adalah ayat 112. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa may yaksib khati'atan aw isman. Barang siapa yang melakukan khati'atan aw isman, sebab ada beza ya. Khati'ah dia adalah dosa yang tidak sengaja. Satu orang yang tidak sengaja melakukan dosa, ini adalah khati'ah. Tapi dia dosa tetap dosa. Dosa tetap dosa. Summa yarmi bihi bari'an. Allah mengatakan selepas itu yakni dia menuduh satu orang yang bari. Bari ini maksudnya dia orang yang tak berdosa. Yakni dia menuduh orang yang tidak berdosa melakukan dosa. Maka Allah mengatakan faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Maka dia telah memikul, dia telah memikul sesuatu apa yang dikenali sebagai buhtan. Yakni buhtan ini asal dalam bahasa Arab, ini maksudnya sesuatu yang memeranjatkan. Sesuatu yang memeranjatkan. Ini yang dimaksudkan ini dengan yakni buhtan. Maka Allah Subhanahu wa taala yakni mengatakan sesungguhnya dia telah yakni memikul sesuatu buhtan. Apa maksudnya? Yakni dia telah memikul satu dosa yang berat dan besar. Yakni satu dosa yang berat dan dosa yang besar, yang di sebaliknya ada azab yang menakutkan. Sebaliknya ini ada azab ini yang menakutkan, sebab ini dosa ini adalah dosa yang besar. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan faqad ihtamala buhtanan
Wa isman mubina. Perkataan mubin yakni maksudnya dosa yang terang. Yakni maksudnya lumrah manusia mengetahui perkara ini salah. Hatta yang orang yang bukan Islam mengetahui yang menzalimi orang adalah perkara yang tidak bagus. Mencuri adalah perkara yang tidak baik. Bukan sahaja orang Islam, tapi orang yang bukan Islam juga faham. Stealing ini is no good. Betul ke tidak? Sebab ini mereka pun bukan no good. Stealing is a crime. Macam kat sekolah pula. Stealing no good. Stealing ini is a crime. Jadi orang yang bukan Islam juga dia mengetahui ada sebahagian dosa ni dia memang dosa. Yakni hatta dia tak beriman pada agama sekalipun, dia pun tak boleh terima kalau sekiranya sesuatu perkara itu dilakukan. Yakni satu orang ini mabuk, lepas itu bawa kereta. Satu orang ini dia mabuk, lepas itu dia bawa kereta. Semua orang tahu ini perbuatan yang salah. Sama ada dia orang Islam ke orang yang bukan Islam. Semua orang ini mengetahui ini adalah perkara yang sangat bahaya. Dia boleh menyebabkan kematian. Jadi itu sebab mereka meletakkan fine. Barang siapa yang minum arak lepas itu mabuk, kena fine. Kalau dia bawa yakni kenderaan. Satu orang yang minum arak yakni dia membunuh orang lain. Semua orang ini tahu, oh ini sebab ini dia mabuk. Jadi apabila satu orang itu mabuk, akal dia tidak berfungsi. Jadi apabila akal yang tidak berfungsi, dia boleh melakukan perkara-perkara yang sangat bahaya. Hatta anak dia sendiri dia boleh bunuh. Kita ada banyak kes kan, orang bunuh anak. Orang mengatakan ini tak masuk akal ni. Macam mana yang ni? Manusia boleh bunuh anak sendiri. Dapat tahu yang rupanya yang ni dia makan drug ataupun dia mabuk. Jadi bila mabuk, manusia dah tak ada fikir lagi. Jadi dia melakukan bohtan, yakni perkara yang memeranjatkan. Bagaimana dia boleh melakukan? Orang hairan. Bagaimana dia boleh melakukan sedangkan ini adalah perkara yang terang-terang, ini perkara yang salah. Maka ini menunjukkan yang dosa ni adalah dosa yang besar. Itu sebab Islam ini mengharamkan arak. Apa saja yang memabukkan haram dalam Islam. Senang. Sama ada dia sedikit ke banyak. Tapi ada orang zaman sekarang yang ni dia nak memberi pendapat sendiri. Kalau sekiranya sedikit, halal. Selagi mana dia tidak mabuk. Ini masalah yang besar. Sebab sedikit ini ada orang yang ni dia minum yang ni sedikit terus mabuk. Ada orang yang ni dia minum yang ni 3 jug pun tak mabuk. Jadi fahaman macam ini sangat bahaya. Akhirnya orang yang ni terjebak dalam perkara ini membawa ini kepada kerosakan. Maka apa yang diharamkan oleh Allah membawa manfaat ke tidak membawa manfaat kepada manusia? Wahai jemaah sekalian, semua dengan saya. Ya, pagi-pagi ni dah kena ada warm up sikit. Dia tak boleh terus. Nanti masalah. Apa tadi saya mengatakan? Apa yang diharamkan ini oleh Allah membawa kebaikan bagi manusia. Apa yang diwajibkan oleh Allah membawa manfaat yang besar bagi manusia. Jadi kita nak kena bersyukur kepada Allah sebab Allah telah mewajibkan solat ke atas kita. Alhamdulillah. Cuba bayangkan solat tak wajib, agak-agak kita solat ke tak? Solat subuh macam mana? Wahai jemaah sekalian, cuba bayangkan subuh sunnah. Solat subuh macam solat duha. Barang siapa melakukannya dapatlah pahala. Barang siapa tidak melakukannya tidak adalah dosa. Agak-agak kita bangun ke tidak subuh? Saya rasa kebanyakan orang mengatakan tak apalah, dia sunnah saja. Kebanyakan orang yang tidak akan bangun subuh. Tapi kalau kita tahu dia wajib, wajib ini. Kalau kita tak bangun nanti dosa. Kalau dosa nanti ada azab, nanti hari kiamat. Nanti macam mana nanti kalau kita mati nanti, tak apalah bangunlah. Jadi sebab ini kita takut dosa, kita paksa diri kita, ngantuk pun ngantuk lah. Semalam ini tidur pukul 3 pagi, tak apalah, sacrifice sekejap, ambil wuduk, lepas ini solat, baru kita boleh lagi sekali kembali yang ini kepada tidur. Tetapi disebabkan kita tahu yang ini dia wajib, maka dia adalah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala.
Allah mewajibkan kita perkara-perkara yang akan memberikan manfaat kepada kita. Sebab kalau ia diwajibkan, dia akan mendorong kita melaksanakan. Kita akan melakukannya kalau dia wajib. Akan tetapi Nabi SAW dalam sebuah hadisnya, yang ini hadis qudsi, mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala dia akan sayang kepada hambanya kalau sekiranya hambanya melakukan yang sunnah. Ini kita nak renungkan sedikit ya. Yang ini kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap seorang hambanya adalah apabila hambanya melakukan yang sunnah. Kenapa? Boleh kita renungkan? Saya tak tahu kenapa mereka pergi tutup lampu. Sebab dengan tutup lampu ni dia boleh mengantukkan. Sebab dia macam malap sikit. Tadi buka, ada satu hamba Allah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dia, dia telah menutup lampu tersebut. Tapi tak apa. Oh, belum ya? Oh. Okey. Tapi tempat ni pun sementara dah. Kita tengah tunggu hari. Betul ke tidak? Pakai jari. Lepas itu kita akan tinggalkan tempat ini. Jadi itulah sebab tengok kita ada macam-macam jam ada kat sini. Ada London, masa London sekarang pukul 4:10 minit. Sebab sementara. Seperti macam dunia ni sementara. Akhirat kita punya maksud. Tempat ini juga sementara. InsyaAllah kita punya akhirat di sana. Tadi soalan yang saya menujukan adalah Nabi SAW mengatakan yang mafhumnya, apabila seorang hamba melakukan yang sunnah, Allah akan sayang kepada dia. Kenapa sunnah? Sebabnya adalah sunnah ini kita melakukan betul-betul dengan pilihan kita. Tapi kalau wajib, kita melakukan kadang-kadang sebab kita takut azab. Ramai orang yang dia solat sebab takut azab. Kita tanya, kenapa awak solat? Oh, sebab kalau tak solat, dia berdosa. Saya tak nak dosa. Saya nak Allah Subhanahu Wa Taala memberkati hidup saya, maka saya tak nak berlenggu dengan dosa, supaya Allah selesaikan masalah saya, dan nanti kat kubur pun saya selamat. Jadi saya solat. Jadi benda yang wajib biasanya orang melakukannya. Tetapi benda yang sunnah ni berbeza. Sunnah ni biasa orang mengatakan ni sunnah saja, kalau tak buat pun tak apa. Jadi akibatnya apa? Tak ramai orang ini yang melakukan yang sunnah. Tetapi kalau seseorang itu melakukan sunnah, ini menunjukkan dia ikhlas. Sebab dia ada pilihan untuk melakukan, tidak melakukan. Wajib tidak ada pilihan. Betul ke tidak? Wajib yang dia mengatakan, ini perkara kalau aku tak melakukan aku dosa. Jadi ada orang yang dia paksa dirinya. Tak nak bangun subuh pun tak apalah. Dia mengatakan tak apalah, sacrifice lah. Tapi kalau yang ini sunnah, ini yang membezakan dari seorang yang dekat ini kepada Allah, yang sebaliknya. Sebab Allah memberikan kepada kita pilihan, sama ada kita nak melakukannya ataupun kita tidak melakukannya. Tapi kalau kita melakukannya, Allah mengatakan dalam hadis qudsi, aku akan cinta kepada orang ini. Sebab apa? Sebab dia melakukan sunnah atas pilihan dirinya sendiri. Boleh faham insyaAllah ya? Jadi ini beza dengan melakukan yang wajib dengan melakukan sunnah. Tetapi bukan maksudnya pahala sunnah lebih banyak daripada wajib. Tidak. Pahala wajib lebih banyak daripada sunnah. Tetapi ini menunjukkan apabila seseorang itu dia melakukan yang sunnah, setelah dia melakukan yang wajib, maka ini akan menyebabkan dia mendapatkan kecintaan Allah. Dia akan mendapatkan yang ini kecintaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab yang ini dia mengamalkan sesuatu perkara yang tidak diwajibkan ke atasnya, tetapi dia melakukannya kerana Allah. Itu kalau dia tidak ikhlas, ini hukumnya berbeza. Kalau satu orang ini misalnya yang ini dia tidak ikhlas, maka itu termasuk yang ini di dalam riya. Maka riya membatalkan yang ini pahala. Riya ini dia membatalkan pahala seperti apa? Api yang ini membakar yang ini bakaran. Jadi berkenaan dengan riya ini bukan nak cakap yang sunnah saja, tetapi yang wajib juga.
pahala kita tidak akan mendapati disebabkan dengan riya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik. Sekarang ini kita kembali kepada ayat tadi ya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Walaula fadlullahi 'alaika wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurunaka min syai'." Yani ini adalah ayat yang 113. Yani firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Walaula fadlullahi 'alaika." Di sini Allah mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalaulah tidak kerana kelebihan yakni Allah yakni ke atasmu. Kalaulah tidak kerana kelebihan yakni Allah Subhanahu Wa Taala ke atasmu dan penjagaan yakni Allah kepadamu, maka kamu yakni akan mengikuti mereka. Ini apa maksudnya? Pertama sekali kita nak kena faham apakah yang dimaksudkan dengan fadlullah. Kita di sini kita ada perkataan. Allah mengatakan laula fadlullah. Kalaulah tidak kerana kelebihan yakni Allah. Apa maksud kelebihan? Saya terangkan dulu ya. Ini perkataan yang penting. Kita mengatakan fadlun minallah. Biasa dalam salat tarawih kita baca apa? Fadlun minallahi wa ni'mah. Ya, kelebihan daripada Allah dan nikmat daripada Allah. Tapi kita nak faham ini, apakah yang dimaksudkan dengan kelebihan? Saya memberikan misal. Sekarang ini misalan, kita melaksanakan ketaatan. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita pahala, dan dengannya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikannya sebab kita dimasukkan ke dalam syurga. Ini semua yang berlaku di atas kelebihan Allah ke atas kita. Atas kita mengatakan atas kelebihan. Apa maksudnya? Sekarang pertama sekali kita menanyakan, siapakah yang memberikan kepada kita hidayah yang mana dapat kita melaksanakan ketaatan kepada Allah? Apa jawapannya? Allah Subhanahu Wa Taala, dia telah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Apabila seseorang itu beriman dan melakukan salat, Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kepadanya hidayah. Yang mana dengan hidayah itu dia beriman kepada Allah dan dia melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hidayah kepada manusia, yang mana dengannya manusia dapat melaksanakan ketaatan, dan Allah menjadikannya sebab manusia dimasukkan ke dalam syurga. Jadi kalau kita menanyakan soalan, kita masuk syurga ini apa sebabnya? Adakah disebabkan amalan kita ataupun disebabkan kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana dimaksud sekalian? Bagaimana kita nak faham ini? Ini adalah perkara yang penting kita nak faham, supaya kita tidak terpedaya dengan amalan. Amalan ini kita mengatakan hidayah daripada Allah, yakni Allah memberikan kepada kita taufik, kita dapat datang ke Masjid Khalid hari ini. Ini adalah takdir daripada Allah, betul ke tidak? Yang ini maksudnya kalau Allah tak nak kita datang ke Masjid Khalid, boleh ke tidak? Allah Subhanahu Wa Taala nak kita pergi ke Pasar Gelang pada masa ini. Pada masa ini mungkin kita di Pasar Gelang, betul ke tidak? Tetapi ini adalah taufik dan takdir daripada Allah. Kita dapat datang ini ke masjid. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita pahala atas perbuatan ini. Jadi asalnya daripada siapa? Daripada Allah. Dan dia memberikan kepada kita pahala. Lepas itu dia memasukkan kita ke dalam syurga dengan sebabnya. Maka di sini kita mengatakan manusia masuk ke dalam syurga dengan kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala. Amalannya adalah asbab dan sebab yang mana kelebihan daripada Allah itu mendatang. Boleh kita faham insya-Allah? Sebab kita juga mengatakan amalan adalah penting. Amalan
Melaksanakan ketaatan adalah perkara yang sangat penting, tetapi kita harus faham ia adalah asbab. Tetapi perkara yang memasukkan manusia ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala, dia adalah kelebihan Allah ataupun rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia. Jadi apabila kita beramal, jangan lupa kita berdoa. Bagaimana kita berdoa? Kita mengatakan kita melakukan solat, kita melakukan puasa dan sebagainya. Kita berdoa agar Allah memberikan kepada kita kelebihannya dan rahmatnya. Dan kita bersyukur kepada Allah sebab dia telah memberikan kepada kita hidayah. Jadi apabila kita melakukan solat, kita bersyukur kepada Allah sebab dia telah memberikan kepada kita kekuatan untuk melakukan solat, taufik. Apa saja ketaatan yang kita melakukan, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini adalah fadlullah. Ini adalah kelebihan yang Allah memberikan kepada hamba-Nya. Jadi apabila kita memahami ini, maka kita akan memahami kepentingan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada tiap-tiap masa dan keadaan. Sebab Allah bukan sahaja memberikan kepada kita nikmat jasmani ataupun rohani, tetapi Allah juga memberikan kepada kita nikmat hidayah dan taufik, dapat kita mentaatinya. Begitu juga kalau kita dapat mencegah diri kita daripada melakukan maksiat, itu adalah taufik daripada Allah. Kita bersyukur. Kita lihat ini di luar sana orang melakukan maksiat, kita lihat ini kepada diri kita, kita dapat mencegah diri kita daripada melakukan sesuatu maksiat yang dilakukan oleh orang lain. Kita bersyukur kepada Allah sebab Allah berikan kita hidayah. Maka ini adalah perkara yang sangat penting. Jangan pula kita terkesan dengan orang melakukan maksiat, tetapi kita bersyukur yang Allah menjaga kita, yang kita tidak terjebak dalam perkara-perkara yang ramai orang yang terjebak ini di dalamnya. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah. Amin ya rabbal alamin. Maka di sini juga Allah mengingatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaula fadlullahi alaika, kalaulah tidak kerana kelebihan Allah ke atasmu. Di sini pula kita nak kena faham kenapa pula Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Sebab kita harus faham kenabian ini adalah nikmat dan kelebihan daripada Allah. Allah memilih siapa jadi nabi, siapa bukan nabi. Jadi apabila seseorang itu dilantik nabi oleh Allah, adakah ini kelebihan? Ini kelebihan yang besar. Cuba bayangkan kita dilantik sebagai nabi. Boleh bayangkan? Maka semua nabi yang ini dijaga oleh Allah, maksum. Kita tidak melakukan maksiat. Kita sentiasa ingat ini kepada Allah. Kita ditugaskan ini untuk menyampaikan agama Allah. Ini adalah perkara yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah kelebihan Allah memberikan kepada para anbiya. Maka Allah mengingatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau tidak kerana kelebihan ini kenabian, kelebihan ini risalah, kelebihan ini hidayah dan taufik, dan nikmat ini Allah ini yang besar, maka Allah mengatakan, walaula fadlullahi alaika wa rahmatuhu, kalau tidak kerana kelebihannya dan rahmatnya kepadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahamma ta'ifatun minhum ayyudilluka, yakni ada orang yang akan cuba menyesatkanmu. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita lihat, dia sama ada di Makkah ataupun di Madinah, ada manusia-manusia yang nak cuba menyesatkannya. Ada manusia-manusia yang cuba memberikan syak kepadanya. Dan ini Nabi apabila berada di Makkah, dia berhadapan dengan kaum musyrikin yang sembah berhala. Jadi kaum musyrikin mengatakan kepadanya, ya Muhammad, kalau sekiranya kami memberikan kepadamu kekayaan sehingga engkau menjadi orang yang paling kaya dekat Makkah, tapi dengan syarat kau berhentilah benda-benda ni semua. Janganlah menyakiti kita punya Tuhan yang kita sembah, bahala-bahala kita. Kita akan menjadikan kau manusia yang paling kaya di Makkah. Dan kalau sekiranya engkau mahu kita mengatakan kedudukan, kita akan memberikan kepada engkau kedudukan yang paling tinggi di sisi kami. Jadi mereka mengatakan ini dan mereka mengatakan itu. Tapi Nabi SAW, yakni dia mengatakan, kalau engkau dapat memberikan kepada aku matahari di tangan kananku
dan bulan di tangan kiriku, aku tidak akan meninggalkan dakwah atas apa aku diperintahkan. Jadi mereka mengatakan ini dah tak boleh ada chance lagi. Matahari dengan bulan macam mana? Subhanallah. Jadi dia meneruskan ini dakwahnya. Apabila yang ini di Madinah, sama juga dia dikelilingi dengan siapa pula? Madinah ni lain sikit. Dia dikelilingi oleh kaum Yahudi. Lepas itu adalah golongan yang munafik, dan juga ahlul kitab ini yang lain daripada Nasrani, dan juga musyrikin. Allah Subhanahu wa taala menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada melakukan dosa dan daripada terkesan dengan keduniaan. Kita manusia biasa ini kita banyak kekurangan. Betul ke tidak? Kita biasanya kita terkesan dengan dunia. Itu sebab Allah mengatakan zuyyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banin. Manusia ini senang terkesan dengan apa? Dengan wanita-wanita dan anak-anak dan harta benda dan kenderaan. Manusia sanggup gadai agamanya kerana dunia. Ini kita lihat hari ini. Manusia yang ini sanggup menggadaikan hatta ahli keluarganya kerana wang. Apa sebabnya? Sebab ini manusia terkesan dengan dunia. Ini adalah kelemahan yang di manusia. Tetapi para anbiya, mereka tidak terkesan. Allah mengatakan kalau tidak kerana kelebihan kami kepadamu ya Muhammad, kamu akan terkesan. Mereka yang akan cuba menyesatkan kamu akan terkesan dengan mereka. Kamu akan pergi kepada mereka. Maksudnya terkesan dan mereng kepada kesesatan mereka. Wa ma yudilluna illa anfusahum. Allah mengatakan tidaklah mereka menyesatkan melainkan mereka menyesatkan diri mereka sendiri. Bagaimana ini? Ada orang yang dia nak menyesatkan orang lain, tapi dia tak tahu sebenarnya dia sedang menyesatkan diri dia sendiri. Boleh berlaku gitu ke tidak boleh? Ada orang yang dia sesat dan dia tahu dia sesat, tapi dia juga nak menyesatkan orang lain supaya sama-sama sesat. Macam mana ini? Ini macam syaitan. Syaitan yang dia tahu dia dah mal'un. Dia dilaknati oleh Allah, tapi apa dia mengatakan? Ya Allah, aku akan sesatkan anak Adam. Tapi dia tahu dia sesat. Nampak? Dia mengatakan la udillannahum, aku akan menyesatkan semua anak Adam. Ini dia mengatakan. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, melainkan hamba-hambamu yang ikhlas, aku tak boleh sesatkan mereka. Tetapi kebanyakan ini aku boleh menyesatkan. Syaitan mengatakan. Ini adalah misal apa? Satu orang ini dia tahu dia sesat, tapi dia tak cukup dengan diri dia sesat. Dia nak orang lain juga sesat sepertinya, supaya hari kiamat sama-sama masuk. Tapi pandai pula dia. Apabila hari kiamat manusia salahkan, ini sebab engkau telah menyesatkan kami. Mereka mengatakan, ya Allah, berikan ni syaitan ini azab yang lebih sikit. Sebab dia yang menjadi sebab ini menyesatkan kami. Syaitan mengatakan, bahkan aku hanya mengajak kamu, tetapi kamu mengikuti aku. Kenapa kau ikut? Nampak? Pandai dia. Dia mengatakan innama da'autukum. Ini dia mengatakan innama da'autukum fastajabtum li. Aku hanya menjemput kamu, dakwah. Sebab syaitan juga melakukan dakwah. Tetapi kamu yang membuat pilihan ini untuk mengikut. Jadi dia mengatakan aku tidak boleh bantu kamu, kamu juga tidak boleh bantu aku. Jadi ini adalah akibat. Jadi ini adalah golongan yang pertama. Dia tahu dia sesat dan dia nak menyesatkan orang lain. Golongan ini yang kedua, dia tak tahu yang dia sesat. Dia menyangkakan dia atas kebenaran. Jadi dia nak menyelamatkan orang lain daripada kesesatan, sedangkan dia yang ini sesat. Dan dia apabila mengajak orang lain kepada kesesatan, orang lain juga menjadi sesat kepadanya. Jadi sama-sama yang ini sesat. Ini adalah golongan ini adalah golongan yang kedua. Maka di sini Allah mengatakan tidaklah orang yang menyebarkan kesesatan melainkan mereka menyesatkan diri mereka sendiri. Bagaimana? Satu orang ini kalau dia sesat dan dia cuba sedaya upaya untuk menyesatkan orang lain,
maka pada hakikatnya dia sedang menyesatkan dirinya. Sebab apabila dia menyesatkan orang lain, dia akan menanggung dosa kesesatan orang lain. Lebih banyak dosa kesesatan yang ditanggungnya, lebih sesat dia. Boleh kita faham insya-Allah? Sekarang satu orang ini kalau dia menjadi sebab kesesatan orang lain, dia menanggung dosa ke tidak? Sama juga bila kita mengatakan satu orang menjadi sebab hidayah bagi orang lain, dia mendapat pahala. Satu orang kalau dia menjadi sebab hidayah orang lain yang masuk Islam, dia dapat pahala. Orang lain jemput orang lain, dia dapat pahala. Orang lain menolong orang lain dan sebagainya, dapat pahala. Tetapi kalau sekiranya seseorang itu dia menyesatkan orang lain dan kesesatannya menyebar kepada orang lain dan generasi lain, semua orang yang sesat disebabkannya, maka dia akan menanggung dosa kesesatan orang lain. Jadi siapa yang mendapatkan azab yang besar, orang yang menyesatkan tadi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita daripada musibah ini. Kadang-kadang kita lihat fahaman kesesatan ini dia balik kepada beratus tahun. Kita misalnya kita ada satu orang, dia mengatakan manusia ini asal semua monyet. Dia keluarkan satu teori, tak tahu daripada mana dia dapat. Dikatakan orang ini dia banyak belayar. Dia suka belayar. Jadi bila dia belayar, dia suka duduk dekat island, pulau. Jadi bila dia duduk dekat pulau, dia tengok burung-burung, dia tengok binatang-binatang dan sebagainya. Lepas tu dia fikir, dia tulis. Dia fikir, tulis. Akhirnya dia mengatakan manusia ini asal mereka daripada monyet. Tetapi yang ajaibnya, ramai pula orang yang percaya. Lepas dia dah mati, orang lain pula percaya. Buku dia ada tulis buku. Jadi mereka lihat kepada buku ni. Mereka mengatakan ada kemungkinan dia cakap ni betul. Sebab kita pun tak tahu apa jadi dulu. Mereka lihat kepada monyet dengan manusia. Monyet ada 5 jari, manusia 5 jari, kepala, tangan 2. Jadi mengatakan ada kemungkinan. Mungkin. Nampak tak? Jadi manusia yang percaya sampai zaman sekarang hari ini. Hari ini anak-anak kita belajar sains ini terjebak dalam masalah ini, masalah Darwin. Orang ini nama dia apa? Charles Darwin. Pernah dengar ya? Ajar. Nama dia apa? Charles Darwin. Dia hidup mungkin dalam 200 tahun yang lalu ke 300 tahun. Dia asal orang British. Dulu sebab British Empire ini, mereka banyak belayar-belayar di sana sini. Dia rampas tanah orang di India, di Malaysia, dan sebagainya. Lepas itu dia bawa orang ini semua, sebarkan fahaman mereka. Jadi ini adalah misal kesesatan. Kesesatan yang diwarisi. Lepas dia dah meninggal, kesesatan itu tidak berhenti dengan meninggal. Manusia lain yang membawa fahamannya sampai hari ini. Lepas itu datang satu orang, nama dia Friedrich Nietzsche. Nietzsche ini lebih dahsyat daripada Darwin. Nietzsche ini hidupnya sendirian, hidup sendiri di Germany. Jadi dia pun sama juga, dia fikir tentang dunia ini. Akhirnya dia mengatakan tidak ada Tuhan. Tidak ada Tuhan. Lepas ini dia mengatakan tidak ada Tuhan, dia mengatakan sebenarnya Tuhan itu adalah manusia. Tuhan itu adalah manusia. Apa maksudnya Tuhan itu adalah manusia? Sebab dia mengatakan manusia ini boleh melakukan apa saja yang dia mahu, maka dia adalah Tuhan. Jadi kita merasakan ni apa dia fahaman ni, pelik punya orang. Betul ke tidak? Tetapi jangan kita terperanjat ya. Kebanyakan universiti yang di Eropah sekarang mengambil falsafah ni. Itu sebab kita lihat yang di Eropah
tersebar atheism, yakni orang yang tidak beriman, tidak beriman kepada Tuhan. Ini dia salah satu daripada mereka punya syekh. Friedrich, siapa nama dia? Dah hafal nama dia? Friedrich Nietzsche. Wow. Jadi saya hanya memberikan misal, yakni fahaman-fahaman yang diwarisi. Dia membawa manusia kepada kesesatan. Ramai orang Islam terkesan dengan Nietzsche. Murtad terus. Dia terus jadi murtad. Kalau dia terkesan dengan fahaman ini, murtad. Darwin pun sama juga. Ramai orang Islam kita di Singapura terkesan dengan fahaman Darwin, menyebabkan mereka murtad. Saya pernah satu kali, mungkin saya pernah ceritakan kan, ada satu hamba Allah ni, dia tanya saya, ada satu jamaah, anak dia murtad. Jadi dia nak jumpa saya. Mak dia nak jumpa saya dengan budak ni lah. Jadi saya jawab, boleh lah. Jadi saya menyangkakan dia ni murtad sebab dia dah terkesan dengan fahaman atheism. Dia mengatakan tidak ada Tuhan dan sebagainya. Rupanya bila saya berbual dengan dia terkesan dengan Darwin. Dia terkesan ini dengan Darwin. Jadi Darwin mengatakan, boleh saya ceritakan sikit ya Darwin ni. Semua okey? Jawab. Tak, ini saya tak macam off track. Saya hanya memberikan misal. Yakni misal yang saya memberikan ini atas dasar apa kita mengatakan kesesatan itu ada dia punya apa? Dia punya kesan. Yakni walaupun seseorang meninggal dunia, fahamannya diwarisi. Nampak tak? Fahamannya diwarisi. Sama juga dengan agama Nasrani. Nabi Isa AS tidak mengajarkan Trinity, betul ke tidak? Nabi Isa AS ini dia tidak mengatakan dia anak Tuhan. Tetapi bagaimana yakni anak Tuhan ini datang dia 300 tahun selepas Nabi Isa AS. Mereka mengadakannya. Tapi diwarisi pula sampai hari ini orang percaya. Lebih daripada 1000 tahun manusia percaya yakni Nabi Isa adalah Tuhan. Jadi ini yang kita maksudkan, yakni kesesatan yakni yang diwarisi. Jadi saya nak ceritakan sikit di Singapura ini. Saya tak tahu rupanya di Singapura ramai orang terkesan dengan Darwin. Jadi ini Allah punya kuasa, datang yakni orang ini nak pula datang masjid. Jadi saya benar bagus juga. Datanglah. Jadi dia pun datang. Jadi datang ini ada jambang. Masya-Allah. Kalau kita lihat dia letak songkok seperti Maulana. Jadi jambang ini tangan ada tattoo. Jadi dia dah murtad. Jadi saya berbual dengan dia bilang saya tanya dia apa sebabnya sebagainya. Oh, dia mengatakan sebab ini Darwin, ini fahaman evolution dia mengatakan. Jadi kita ni semua makhluk-makhluk ni semua dia cakap, manusia-manusia ini dan binatang-binatang ini semua asalnya yakni daripada sesuatu benda. Mereka ada istilah mereka. Asalnya daripada benda ini. Maka daripada benda ini semua benda yang ini keluar. Oh, saya bilang, wah ini luar biasa. Mana awak tahu? Dia bilang, saya belajar. Apa awak punya dalil? Tak tahu. Okey, tak apa. Saya menanyakan dia soalan. Jadi Tuhan ada ke tak ada? Tak ada. Dia mengatakan Tuhan tidak ada. Saya menanyakan kepadanya, lihat ini kepada alam ini. Lihat ini kepada alam ini. Alam ini ada permulaan ke tidak ada permulaan? Dia mengatakan ada. Kalau alam ini ada permulaan, siapa penciptanya? Dia mengatakan tidak ada pencipta. Saya mengatakan mustahil. Bagaimana sesuatu perkara ada permulaan, tidak ada yakni yang menciptanya, yakni yang membawanya daripada ketiadaan ini kepada wujud. Ini adalah perkara yang mustahil. Jadi saya berbual ini dengannya selama 1 jam. Dan saya yakni mendapati dia ini, walaupun yang kita mendatangkan bukti-bukti akal yang seperti ini, yang mana dia sendiri mengingkari, bukan ini atas dasar ini keilmuan, tetapi memang ini atas dasar dia tidak mahu. Rupanya ini saya dapat tahu, rupanya dia nak kahwin dengan satu perempuan. Perempuan itu perempuan Islam. Sekali perempuan itu dapat tahu yang dia ni dah murtad, jadi perempuan itu tidak mau kahwin dengan dia. Tapi dia pula nak dakwa perempuan itu. Dia nak dakwa perempuan itu murtad macam dia.
Lepas itu dia nak dakwah mak dia. Nak dakwah mak dia. Itu sebab mak dia nak jumpa saya. Lepas tu dia nak jumpa saya. Rupanya dia jumpa saya, dia nak debate dengan saya. Bukan apa. Jadi saya tak kisah. Saya berbual dengan dia yang ini selama 1 jam. Saya mengatakan awak punya fahaman ini tidak ada dasar. Kalau betul-betul yang awak berpegang ini kepada satu fahaman, awak datangkan bukti ini. Nampak tak? Kita yang orang Islam berkenaan dengan masalah Darwin ini, kalau kita lihat dalam Al-Quran, Allah Subhanahu Wa Taala bila ceritakan tentang Nabi Adam AS. Nabi Adam AS adalah manusia pertama, betul ke tidak? Yang ini Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Adam dengan Hawa. Daripada Nabi Adam dengan Hawa keluar manusia. Jadi berdasarkan dengan Al-Quran, alhamdulillah kita dapat hidayah. Kita tahu yang ini awal yang ini manusia. Tetapi orang yang bukan Islam ini mereka keliru. Bila Darwin yang ini datang, dia mengatakan manusia asal monyet. Jadi sebab manusia tak tinggal pada zaman manusia pertama kan? Mereka tidak lihat Nabi Adam AS, bagaimana Allah menciptakan Nabi Adam AS. Itu sebab ini mereka terkesan dengan fahaman yang ini tersebut. Jadi kita sebagai orang Islam ini kita dapat memahami perkara ini pertama sekali dengan wahyu, dengan Al-Quranul Karim. Tetapi sekarang yang ini saintis ramai yang ini mengatakan ini adalah fahaman yang tak betul. Sebab ini mereka buat eksperimen, mereka mengatakan ini tidak boleh jadi. Jadi ramai orang yang ini sudah mengetahui penipuan yang ini mereka yang dilakukan yang ini oleh Charles Darwin. Tapi Charles Darwin yang ini dia sangkaan saja. Tapi masalahnya dia diwarisi. Saya masih ingat dulu saya primary school, sekolah termasuk primary, mereka promote Darwinism. Jadi bila dia bawa kita pergi tengok dinosaur kan. Lepas itu saya masih ingat saya pergi science center dulu. Dia tunjuk gambar monyet dengan manusia. Macam mula-mula monyet, lepas tu monyet besar sikit. Lepas itu separuh monyet, separuh manusia. Yang kita tak pernah nampak ni. Lepas itu terus jadi manusia. Jadi saya masih ingat dulu saya masih primary school, kita keliru tentang masalah ini. Kita mengatakan jadi manusia ni daripada monyet. Oh, baru kita tahu rupanya manusia ni monyet. Saya masih ingat sekali kelas Melayu saya masih ingat Cikgu Zaitun. Saya masih ingat nama dia. Dia mengatakan jangan awak percaya ini semua. Dia cakap, mana boleh kita terima? Takkan kita mengatakan Nabi Adam AS daripada monyet? Oh, daripada situ kita betul juga Takkan dari Nabi Adam daripada monyet. Jadi dengan itu saja alhamdulillah kemusykilan saya dah hilang. Sebab ini saya dengar ini guru mengatakan sedemikian. Jadi alhamdulillah jadi kita orang Islam ini kalau kita ada asas sikit kan, kita yang selamat. Tapi saya ada kawan sampai hari ini percaya. Saya ada kawan yang solat Jumaat ni, dia tinggal pun tak jauh daripada sini. Solat 5 waktu. Tapi percaya dalam Darwin. Pun ada. Apa dia? Ya. Dia membawa kekufuran kalau dia mengatakan manusia yang pertama daripada monyet kufur. Sebab ini dia mengatakan Nabi Adam AS daripada monyet, dan Allah yang ini tidak mengatakan dalam Al-Quran Nabi Adam AS ini seorang manusia. Dia bercanggah dengan Quran. Ya. Tapi yang dia tak cakap tentang manusia daripada monyet. Cuma dia percaya yang makhluk ini semua daripada, yang seperti Darwin mengatakan, semua ini daripada sesuatu benda. Dia ada panggil apa, ACLA, tak tahu benda yang pelik. Dia mengatakan semua ciptaan ini semua daripada benda ini. Tapi ini kelakar ini, kita baca dia punya ini, kita pun tak tahu daripada mana dia dapat ini. Akhirnya dapat tahu yang ini rupanya daripada Big Bang Theory. Sebab Big Bang daripada seperti mana Allah SWT firman dalam Al-Quranul Karim, segala-galanya ini daripada kana ratqan fafataqnahuma. Yang ini dia daripada matter, Allah SWT pecahkan dia. Itu yang ini ciptaan dari langit dan ciptaan langit dan bumi. Hari ini orang yang bukan Islam menggunakan ini daripada Al-Quran dan mereka menamakan dia sebagai The Big Bang Theory. Ini 1400 tahun Allah SWT turunkan kepada Nabi SAW. Jadi dengan budak tadi dia mengatakan kepada saya, awak beriman kepada Big Bang? Saya cakap, ya, Big Bang dalam Al-Quran. Mana ada? Awak tak baca Quran? Cakap dengan dia. Jadi bila ada Big Bang, yang dimaksudnya ada permulaan. Yang ini ada pencipta bagi siapa yang menciptakan Big Bang. Nampak tak? Sebab yang ini dia tiap-tiap kali saya mengatakan Tuhan wujud, yang ini dia tidak mahu
Dia tidak mau beriman. Maka saya menanyakan dia 20 soalan. Siapa yang menciptakan ini? Siapa yang menciptakan ini? Bagaimana yang ni? Siapa yang menciptakan awak? Saya tanyakan dia soalan. Tahu apa dia jawab? Mak saya. Subhanallah, saya tak tahu nak ketawa nak menangis. Saya tanyakan kepada dia, jadi Tuhan tak ada, siapa ciptakan awak? Dia bilang mak dia. Jadi saya cakap dengan dia, mak awak ni, dia tidak mengetahui bagaimana nak menciptakan awak. Yakni pencipta dia mesti ada ilmu. Sekarang saya nak menciptakan handphone Samsung, tak tahu apa model, saya mesti ada ilmu tentang handphone, betul ke tidak? Kalau saya tak tahu apa-apa pasal handphone, macam mana saya dapat menciptakan ini handphone? Mustahil ke tidak mustahil? Mustahil. Yakni ibu kita, dia tidak mengetahui bagaimana fungsi yakni bayi, bagaimana bayi diciptakan, betul ke tidak? Ini adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi ini yang dipercayai ini oleh sebahagian ini manusia. Mudah-mudahan Allah bagi mereka hidayah. Lepas itu saya dapat tahu rupanya dia chip murtad.com. Kat Singapura ni ada murtad.com. Dia chip rupanya. Sebab saya tanya nama dia, lepas tu saya pergi di website, dia. Buka dia website, dia punya artikel dia tulis. Dia ceritakan cerita dia lah. Bagaimana dulu dia ada belajar agama lah, gini. Lepas itu dia ada banyak masalah ke apa, gini-gini. Jadi dia mendapati Tuhan ni tak ada. Macam itu cerita. Jadi dia sekarang ini sedang berdakwah kepada orang lain juga murtad ini macam dia. Jadi di Singapura ini ada geng Melayu murtad. Mereka memanggil diri mereka yakni Melayu yakni murtad. Dan saya dengar na'udzubillah min zalik, yakni mereka sedang berkembang. Mereka sedang ini berkembang. Juga dengan fahaman LGBT sekarang ini yang berleluasa, juga menyebabkan ramai ini orang Islam kita ini yang keluar daripada agama. Jadi ini adalah zaman yang kita menghadapi ini pada hari ini. Ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya minta maaf saya macam mengambil 10 minit membicarakan tentang perkara ini. Tapi insya-Allah manfaat ya. Kalau ada soalan bolehlah tanya ya. Kalau tidak ada kita teruskan insya-Allah. Kita lagi ada 10 tahun nak khatam. 10 tahun insya-Allah, mudah-mudahan Allah bagi kita umur panjang. Maka firman Allah Subhanahu wa taala, walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu lahamma ta'ifatun minhum ayyudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum. Yani tidaklah mereka menyesatkan melainkan diri mereka sendiri. Wa ma yadurunaka min syai'. Allah mengatakan dan mereka tidak dapat memudaratkan kamu sama sekali. Sebab ini segala-galanya berlaku dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Islam mengajarkan kepada kita apa saja kemudaratan yang berlaku, ia berlaku dengan izin Allah. Ia berlaku ini dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Yani Allah menguji manusia dengan ujian. Jadi kadang-kala manusia menghadapi kesusahan. Manusia ini menghadapi kesusahan. Kesusahan ini dialah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sebagai orang beriman, pertama sekali kita mengetahui ini datang daripada Allah. Ini datang daripada Allah. Maka sesuatu yang datang daripada Allah, Allah sahaja yang dapat selesaikannya. Selain Allah tidak dapat selesaikannya. Boleh faham insya-Allah? Yani kalau kita menanyakan misalan kita sedang menghadapi masalah. Masalah ini asalnya datang daripada siapa? Yani ia berlaku dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Yani Allah menguji kita dengan perkara ini. Maka yang ada solusi bagi masalah yang kita menghadapi adalah yang mendatangkannya. Boleh faham insya-Allah? Yang yani memberikan kelepasan yang daripada musibah adalah yang menurunkan musibah. Ini adalah apa kita mengatakan dia punya prinsip apa dalam prinsipnya. Prinsip ini dalam ilmu akidah kita mengatakan yang mempunyai solusi bagi masalah adalah yang mendatangkan masalah itu pada awalnya. Yang memberikan syifa bagi penyakit adalah yang menciptakan penyakit. Jadi siapa yang menciptakan penyakit?
Allah Subhanahu Wa Taala. Betul kita? Kita mengatakan segala-galanya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang menurunkan bala? Allah. Berlakunya tsunami, berlakunya gempa bumi sebagai misalnya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita insya-Allah. Tapi ini misal. Apabila satu itu berlaku, sama ada baik ataupun sebaliknya, ia berlaku dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bagi orang yang beriman, dia adalah ujian. Kalau orang menanya, kenapa saya pula kena? Sebab Allah sedang menguji awak. Allah nak lihat sama ada awak bersabar ke tidak. Kalau awak bersabar, masya-Allah, segala kesalahan awak akan dibalasi oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan ganjaran dan syurga. Jadi apabila kita menghadapi apa saja perkara, apabila kita faham dia asalnya daripada Allah, maka solusinya datang juga daripada Allah. Jadi apa yang kita nak kena buat? Kita nak kena kembali kepada Allah. Tiap-tiap kali kita menghadapi apa yang kita menghadapi, sebab dia datang daripada Allah dan kepada Allah dia akan kembali. Itu sebab kita disunatkan baca innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita adalah diciptakan oleh Allah dan kepada Allah kita akan kembali. Maka segala-galanya datang daripada Allah dan kembali kepada Allah. Boleh insya-Allah. Segala-galanya yang baik dan sebaliknya datang daripada Allah dan kepada Allah ini, ia akan kembali. Maka manusia yang berjaya adalah manusia yang menjadikan Allah sebagai maksud hidup. Sebab kalau kita ada Allah, kita ada segala-galanya. Tapi kalau kita tidak ada Allah, kita hilang segala-galanya, walaupun kita hidup di istana. Dah macam pantun sikit Kalau kita tidak ada Allah, kita hilang segala-galanya, walaupun hidup dalam istana. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjaga kita insya-Allah daripada segala yang musibah dan memberikan kepada kita kelepasan daripada segala kesusahan. Amin. Kita juga harus faham, jangan pula kita minta musibah, jangan kita minta bala. Nabi SAW melarang kita. Kenapa? Sebab kita tidak mengetahui kalau bala itu turun sama ada kita dapat bersabar ke tidak bersabar. Takut-takut ini dia boleh mendatangkan kekufuran. Sebab ada orang yang dia kena musibah, kufur terus, tak boleh tahan. Dan ini juga banyak berlaku kita lihat. Apabila manusia kurang iman, lepas itu kena balak pula. Maksudnya dia menghadapi masalah yang besar, sehingga kan dia ada syak tentang ketuhanan. Ini ditakuti. Ini adalah perkara yang kita takutkan. Itu sebab kita minta kepada Allah afiah. Ya Allah, berikanlah kami kebaikan dalam segala-galanya. Kebaikan dalam harta, kebaikan dalam anak-anak, kebaikan dalam kesihatan, kebaikan dalam segala-galanya. Ini yang kita disunatkan kita meminta kepada Allah. Jadi nampaknya kita masa dah sampai. Kita berhenti di sini insya-Allah. Minggu depan kita akan teruskan daripada wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmah. Ingatkan saya saya tak tahu kalau ada soalan. Tidak ada ya? Ya saya? Yang mana? Ya, apa yang saya lihat dari orang yang murtad ini, pertama sekali kita nak kena ada dialog dengan dia. Sebab biasanya bila dia murtad, kadang-kadang ia berdasarkan dengan kesalahfahaman. Maksudnya dia terkesan dengan fahaman barat misalnya. Jadi mesti ada orang yang menerangkan kepada dia kesilapan. Ada orang yang dia murtad tapi dia tetap nak dengar. Maksudnya dia mengatakan tapi mungkin saya salah. Ada satu pula datang di Masjid Khalid, Masjid Lama. Ini pula lain pula. Ini kes murtad tapi dia nak tahu tentang Islam. Sebab dia menyangkakan mungkin saya silap. Tapi dia dah murtad, na'udzubillah. Dah murtad. Dia datang saya masih ingat lagi, dia pakai cross terbalik. Dia pakai cross tapi terbalik, anti-Christ punya cross. Saya tengok ni budak ni lain macam sikit. Tak tahu, rupanya yang ni dia pun dah murtad. Tapi orang dia pula beradab, baik. Dan dia bila berbual pun berbual dengan baik. Yang ni maksudnya, minta maaf saya nak tanya soalan. Saya mengatakan silakan. Jadi saya pun tanya kepada dia, kenapa ini awak boleh jadi macam gini? Jadi dia mengatakan saya pun tak tahu. Dia cakap dengan saya gitu. Saya pun tak tahu.
Saya tak ada campur-campur orang. Saya mengatakan awak ada kawan-kawan ke yang macam awak ke? Tak ada. Saya memang orang saya duduk dalam bilik saja, main game. Dia game addict. Dia punya mak bapak risau pada dia boleh main game daripada malam, satu malam tak tidur sampai pagi. Lepas itu tidur, yang ni makan pagi pun tak makan pagi, bangun continue game. Jadi dia mengatakan dia punya lifestyle dia ni macam gitu. Jadi dia mengatakan saya terkesan dengan game sampai saya tak percaya kepada agama. Banyak sangat main game. Saya pun tak tahu macam mana. Ini pula lain macam sikit punya orang. Sebab dia bukan Darwin. Sebab saya ingat Darwin, sebab saya baru berbual dengan yang si Darwin itu, si budak yang sekali bila saya dengar lagi satu budak murtad nak jumpa saya cakap, okey, ini mesti yang sama. Jadi saya pun dah standby lah nak cakap. Sekali dia Darwin pun tak tahu apa benda. Ya.